Un livello di più M. Ya. Kalau kalau kita lalu bending ke sini. Derek dah tak apa. Derek sini hok ni kita boleh tak bawah belakang dia tu. Bawah belakang dia? Ha baru tak nampak tinggu. Ha. Derek. Seci, dua eci, tiga eci, empat eci, lima eci dah. Tak payah kat dalam situ. Inilah kijok male-male. Ada endar, ada endar. Ni. Dengan lepas Jepun pun ada. Kau ni je? Oh lah, awak ni je ogok dia. Oh, tu ada rumah sekali. Yeah.
Tengok habis kiwak hijau, habis kiwak hijau. Oh, lepas tu apa? Dia dia. Lepas Jepun lah betul. Tu dia cedek, cedek dosa tu. Putus dah lepas Jepun. Lengoh-lengoh yang dah buat tu pergi pauk mula tu. Lengoh je. Setting. Ah, mana-mana nyeting. Lagu ni lah. Ah, kalau nak pergi bank kewak kejap air pelik-pelik mari sini. Lepas ni kita pergi alamat. Jok kita make. Oh serabut mutu pun. Oh ni ya roti hari eh. Pedah dah. Okey. Ni sambal lace. Ni oh boleh su. Oh boleh su. Aye. Alio. Oh sup asu ada. Sup hati ya. Masa dia dah lada. Oh ini sambal ada pedah kan. Oh sambal itu dia buat dia. Alah. Oh, jadi hijau. Kita selit juga makan-makan. Buat hijau saja. Jeng kok. Jeng kok. Kita ini dia jadi 13 mil. Kalau tahu, kenapa? Tidak kasih dulu. Tidak kasih dulu.